Choco Bubble Rice Bar. Mau kita tengok Afiq buat? Serbuk santan SNP Omega 1 paket, 1 cawan cookie coklat, cairkan. Masukkan 4 cawan bubble rice, kelapa parut kering secawan dan gaul hingga rata. Masukkan ke dalam loyang, lapik dulu loyang tu dengan baking paper. Dah, Mama. Tekan-tekan hingga mampat. Mama, letak peanut butter sedap juga kan? Ah, boleh juga. Sapukan ke atas dia. Jom. Sapu rata-rata tau. Oh, yeah. Baik, Puan. Mama, Afiq cairkan 2 cawan coklat, ya? Alright. Ding-ding-ding-ding. Mama, janganlah. Tuangkan ke atas adunan, ratakan. Afiq buat corak apa tu? Picasso lah. Afiq kan terror. Amboi. Sejukkan, dah siap. Eh, Mama nak rasa lah. Eh, puasalah, Afiq. Nak raya, buat coklat bar tak apa. Tapi jangan guna kredit kad sampai kena bar.